Riru. Riba. Kepoto. Juga cuci cuma cepetan. Ko. Ha. Ta. Ba. Cekat cekatan. Ayo. Na. Ra. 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 Ti. Ba. Sa. Hu. Ba. Kasih di situ. Hi. Ke. Ha. Ti. Nora kelihatan ya ini kok fi. Fi. Indo. Tu. Ya apa? Ze. Ke. Ha. Ba. Sabe? Santai kau. Jora lagi. Lagi nah. Terus ngaji ya pala nah, pandai. Mau berbeda sama bapak. Kok lama karena itu?